lebih daripada satu objek yang kelihatan seperti bola logam jatuh di beberapa buah kampung di negeri Gujarat, India baru-baru ini. Objek itu ditemui di kampung Balambolaj dan Rampura. Menurut media India, bola logam hitam besar yang pertama jatuh dari langit di kampung Balenj di daerah Enen, Gujarat pada kira-kira jam 4.45 petang pada 12 Mei lalu. Berat bola itu kira-kira 5 kg. Serpihan logam serupa juga ditemui di kampung Ambolaj dan Rampura. Bola logam hitam dan perak turut ditemui di Umrit dan Nadiad di daerah Kedah. Sebuah pasukan dari Makmal Sains Forensik sedang memeriksa serpihan dan bola logam tersebut bagi menentukan apakah sebenarnya objek tersebut. Bagaimanapun, seorang ahli astronomi, Jonathan McDowell di Pusat Astrofizik Smithsonian Harvard, berteori bahawa ia kemungkinan serpihan daripada roket.